Ibnu Khaldun atau nama sebenarnya Abdul Rahman bin Muhammad bin Khaldun Al-Hadrami. Beliau dilahirkan di Tunisia pada 1 Ramadan 732 Hijrah. Keluarganya berasal dari keturunan Arab Hadramaut yang pernah menetap di Seville, Itali dan Spanyol. Ibnu Khaldun menjadi cendekiawan yang agung sehingga disanjung oleh Barat kerana buah fikirannya. Antara hasil karya agungnya iaitu Al-Muqaddimah dan Al-Ibrah. Kitab Al-Muqaddimah terdiri daripada 6 bab yang merangkumi bab risalah, umum, masyarakat badui, pemerintahan beraja, kehidupan manusia dan pendidikan. Manakala kitab Al-Ibrah menghuraikan berkaitan sejarah zaman permulaan dan zaman pengakhiran yang mana merangkumi politik, orang Arab dan bukan Arab. Pemikiran yang digunakan oleh Ibnu Khaldun dapat dilihat melalui dua aspek iaitu politik dan ekonomi. Dalam aspek politik, pemikiran beliau lebih bersifat teori sentrisme yang mana dikatakan manusia menilai antara hukum dan wahyu serta tuntutan yang harus diikuti. Selain itu, beliau mewujudkan teori asabiah yang merupakan konsep yang penting dalam membangunkan bangsa dan negara. Menurut beliau, pemimpin yang dilantik perlu berhubung rapat dengan masyarakat untuk mempertahankan negara. Pandangan beliau dari sudut ekonomi terdiri dari dua aspek, iaitu pembahagian kerja berdasarkan bidang kepakaran. Keduanya ialah teori pengurusan kewangan. Ibnu Khaldun telah memperkenalkan suatu pendekatan baru dalam disiplin sejarah, iaitu dengan mengasimilasikan disiplin ilmu sejarah dengan disiplin ilmu sosial yang lain. Ini kerana beliau berpendapat bahawa ilmu sejarah tidak hanya terbatas kepada kisah permukaan negeri, peperangan, raja-raja dan negara-negara pada zaman silam, tetapi ia merangkumi segala bentuk perubahan dan peredaran dalam kehidupan manusia yang melibatkan aspek kehidupan. Kaedah pendidikan lebih mirip kepada sosiologi masyarakat dengan menekankan kepada dua aspek penting, iaitu sifat-sifat semula jadi dan sebab-sebab berlakunya sesuatu peristiwa. Ibnu Khaldun sering disebut sebagai bapa perkembangan ilmu historiografi, sosiologi dan ekonomi. Sumbangan Ibnu Khaldun dalam bidang ekonomi dapat dilihat melalui pencetusan teori ekonomi yang logik dan realistik. Antara teori yang dikemukakan, teori pengagihan yang memberi penekanan terhadap buruh dengan mengagihkan bidang-bidang pekerjaan mengikut kepakaran-kepakaran masing-masing. Di samping itu, teori nilai wang, pengeluaran dan sebagainya turut dicetus oleh beliau sehingga diguna pakai oleh masyarakat dalam bidang ekonomi.
Terdapat tiga aspek yang digunakan oleh Ibn Khaldun ketika beliau menganalisa sesuatu peristiwa sejarah. Pertama, peristiwa sejarah perlu dikaitkan dengan sebab dan akibat. Yang kedua, beliau akan membuat analogi antara masa lalu dan masa kini. Beliau mengambil kesan persekitaran keadaan yang diwarisi dan ekonomi. Ibn Khaldun merupakan sejarawan pertama yang menggunakan teori sebab dan akibat dalam menganalisa sesuatu peristiwa sejarah.